accelerator pedal. Okey. Masuk gear 1. Okay. Dalam masa tangan, tangan kiri kamu pelan-pelan lepaskan handbrake. Kita jalan dulu. Okey. Kita belajar. Tekan brake. Ulang balik eh. Okey. Okey bang. Kejap I boleh rakam sana apa? Tak boleh, sini tak boleh. Nanti kau tengok. Kejap lah. Semua nak rakam. Okay, we will sky again. Okay, masuk gear. Okay. Kan filter pedal. Okay, bagi RPM naik kan. Ha. Kuat sekian. Jalan-jalan. Lepaskan handbrake nombor 4. Okay. Okay, bila terlajak, tekan brake, tekan clutch. Okay. Clutch ni tekan habis. Okay. Brake pun tekan habis. Okay. Nampak? Terlajak. So, enjin tak mati. Okay. Kalau you, contoh lah. Kalau you okay, you lepas eh, dia jalan eh. Okay. You jalan, you apa ni, tak tekan kelas, dia pecah nampak, dia mati nampak. Macam tu bang. So, jadi eh. Macam tu kenapa saya kakak. Kenapa saya kakak. Tak tekan kelas, dia tak tekan brake. Kenapa saya kakak sebab ni. Dia, ayo.